cepat mu. Mau mau lu. I'm dead. Saya mau cut. Kita kisah lagi pun dah itu nato. Kita kisah lagi kau cium mbak. Iya, mak kau tiada mesti. Kamu ekon boot panai ase. Kain deh boot kita hanya panai pay. Aku dorokok bahu tu ase. Dorokok kita dekade. Nalai. Ini pula itu dorokok ase. Tengok lagi kami kias. Oh, ibla. Binistan wakai kamu kau siang. Angoli lokal wakai kias tiap shot no kau. Lati tu ni. Iya, nak testa jadi kau siang tiap. Sarong apa lu ke? Itu kain suya sama kodi ay. Kodi apa lagi sumpah daerah mandu. Pura kain nasi tayar kan? Mana subuh nwe ta? Kalau hi kain sila. Ukon cah sani ye. Panik tu kan dia. Bantu pun. Aduh. Aduh lah. Aduh. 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 Kahi mana sih boleh baru ni? Betul ya. Kahi ani leh dah. Mungkin kita nak lembar baru ni. Si kau ni pun tu kau. Si kau kan tu daya uluan aku lah. Video kan kaki tu video. Main video hari ni kau ni tu habis. Video buat dim. Eh, cuba kau video buat. Kita video mana kan? Itu luar ada dalam most of hal tu. Itu nama puke. Mobile boleh boleh bukan nak khas khas ah khas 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 ay tuh Bohong dia sepura. Namaskar, sasikal, and welcome back to my YouTube channel. Walking is the best part of jivan. This is Doisika water supply. To hum log yahan par hi kaam kar raha hai filhal. Ye kaam chal raha hai. Tanki bada bada tanki banayega idhar. Aur hum log mane yata thaki loisu. Aru yat kaam chali ase pura adho adom. This is sabotio hamogdi. This is pipe. Or hum log yahan par thaki le sun mane aru borukhon dise pura dhamaka. Wow, what a beautiful nazara. Ha kune gaan dake thakibo jinda e bor gaan hoge nai Jangan pin sila, lewat. Dah, selamat ya. Ya, kai. Karena mana gan banyak, saya pun orang nak mahu ambil perkara. Asalnya soli dunia baik, kai itu ya kai dia lewat. Jangan kita kai itu berhati pun sila. Itu kodong. Itu kodong sila. This is Kong Kong Bai. Wah, borokun dia se borokun. Bayu soto sahaja ni ker. Borokunor. Yes. Namaskar, sasikal, and welcome back to my YouTube channel. Hai, kuno kuno mana? Kuno mana? Eh, khanti khan pula. Muat mu. Mau mau lu, I'm dead. Gimana kau lu sih? Pada hak pada dah kalau. Jadi itu boleh. Ayal, topon kau dok. Ya Tom, utama. Eh, huna. Tutu leh bela macam pokola ni. Abtu tengah nado. अब तू ठेगा ये देखो ये बंदा क्या काम कर रहा है वाटर सप्लाई का टैंकी साफ कर रहा हूँ ये मेरा जाली है जाली ये पानी है पानी इसको हम सफा करने वाला है देखो ब्रांड